Pernah tak terfikir macam mana sebuah negara tu dibina dari kosong bukan dengan batu bata tapi dengan idea dengan rundingan dan paling penting dengan keberanian. Hari ini kita akan patah balik ke satu detik yang sangat genting dalam sejarah kita, masa pembentukan kabinet pertama Malaya, satu langkah besar ke arah kemerdekaan. Cuba kita bayangkan, tahun 1955 Huh, mesti penuh dengan harapan baru lepas pilihan raya umum yang pertama. Inilah kali pertama orang-orang kita sendiri dapat pilih siapa yang nak jadi pemimpin. Satu fajar baru dah mula menyingsing. Tapi persoalan besarnya, adakah kuasa yang diorang dapat tu kuasa penuh atau cuma ilusi je? Yelah, pegawai British masih kawal kementerian-kementerian penting. Lepas tu, darurat komunis pula tengah panas. Cabaran yang menanti barisan pemimpin ni memang bukan calang-calang. Jom kita bedah siasat macam mana diorang handle situasi yang genting ni. Okey, jom kita mulakan. Kabinet ni bukan dibentuk suka-suka tau. Diorang datang dengan satu mandat yang sangat jelas daripada rakyat iaitu untuk bawa perubahan. Yang jadi ketuanya mestilah Tunku Abdul Rahman. Barisan kabinet ni pula, hmm, memang satu kombinasi yang strategik. Dato' Abdul Razak pegang portfolio pelajaran, satu portfolio yang kritikal untuk bentuk masa depan negara. Lepas tu kita ada HS Lee dan VT Sambantan yang mewakili nadi ekonomi negara. Gabungan pelbagai kaum Lee bukan untuk tunjuk-tunjuk je tau. Inilah enjin utama yang gerakkan perjuangan diorang. Tapi inilah realitinya. Ada satu masalah besar. Tiga portfolio yang paling berkuasa, keuangan, ekonomi dan pertahanan semuanya masih dalam genggaman pegawai British. Maksudnya, apa-apa keputusan besar pasal duit dan keselamatan negara kena dapat green light daripada diorang dulu. Ah, nampak tak permainannya? Cabaran pertama diorang nak buktikan siapa sebenarnya yang berkuasa. Jadi, macam mana diorang mula? Sebelum nak tuntut kuasa penuh dari British, diorang kena bina rumah dulu kena wujudkan satu negara bangsa dengan identiti Melaya yang tersendiri. Diorang mulakan dengan tiga langkah asas yang sangat bijak. Pertama, Malayanisasi, perkhidmatan awam. Maksudnya, pegawai-pegawai Eropah diganti sikit-sikit dengan orang tempatan. Kedua, bina satu sistem pendidikan yang boleh satukan semua kaum. Satu tugas gergasi bawa Datuk Abdul Razak. Dan ketiga, pastikan kesihatan rakyat terjaga bawah Leong Yuko. Ini bukan setakat polisi biasa, ini langkah membina sebuah negara untuk rakyat. Dari segi pentadbiran pula, diorang tak pening-pening kepala nak cipta sistem baru dari awal. Diorang teruskan je guna model Westminster dari British. Kenapa? Sebab ia dah ada satu kerangka demokrasi yang stabil. Jadi diorang boleh fokus pada isu-isu yang lebih penting. Okey, bila rumah dah mula tersusun, barulah tiba masanya untuk berdepan secara langsung dengan British. Masa untuk tuntut balik kuasa yang sebenar. Inilah dia punca perebutan kuasa yang sebenar. Di satu pihak, pesuruh jaya tinggi British ada kuasa veto. Maksudnya, dia boleh batalkan apa-apa je undang-undang yang kabinet kita luluskan. Di pihak lain, kabinet kita tuntut kuasa veto tu dihapuskan. Ini bukan isu remeh. Ini soal siapa yang berdaulat kalau tak menang benda ni, kerajaan pilihan rakyat tu macam boneka je lah, kan? Sambil-sambil berdepan dengan British, ada satu lagi ancaman besar yang diorang kena selesaikan. Darurat komunis yang dah berlarutan terlalu lama. Kita jangan lupa salah satu janji paling besar parti perikatan masa pilihan raya ialah untuk tamatkan darurat. Rakyat dah penat dengan konflik. Diorang undi untuk keamanan. Sekarang, masa untuk tunaikan janji itu. Strategi diorang ada dua serampang. Pertama, offer pengampunan. Sesiapa yang serah diri, kerajaan akan ampunkan. Pada masa yang sama, diorang ambil langkah yang sangat berani. Ajak pemimpin komunis duduk semeja untuk berbincang. Inilah yang kita kenali sebagai rundingan baling. Ini menunjukkan yang diorang betul-betul komited -betul nak cari jalan damai. Semua usaha ni pasal pentadbiran, pasal kuasa, pasal keamanan, semuanya menjurus kepada satu matlamat akhir yang jauh lebih besar, kemerdekaan penuh. Manifesto perikatan ni macam senarai semak dioranglah. Capai kemerdekaan dalam 4 tahun, pendidikan wajib untuk semua, jaga hak asasi manusia dan tamatkan darurat. Inilah janji-janji yang jadi kayu ukur kejayaan diorang. Dan diorang ni bukan cakap kosong tau. Laju betul diorang buat kerja. Dari kabinet dibentuk bulan Ogos 1955, terus ke rundingan baling, lepas tu terbang ke London untuk rundingan perlembagaan. Dan akhirnya, merdeka pada Ogos 1957. Tak sampai dua tahun. Fu, memang luar biasa efisien. Jadi, apa sebenarnya intipati kejayaan diorang? Kuncinya satu je. Kerjasama dan perkongsian kuasa. Pemimpin-pemimpin dari pelbagai kaum sanggup ketepikan perbezaan, fokus pada satu matlamat yang sama. Inilah asas yang membina negara kita ni. Kabinet pertama ni dah buktikan yang sebuah negara boleh dibina atas dasar tolak ansur dan matlamat bersama. Ini bawa kita kepada satu soalan penting untuk kita fikirkan sama-sama. Kalau dulu tolak ansur adalah ramuan utamanya, apakah agaknya ramuan paling penting yang kita perlukan untuk kekalkan perpaduan negara kita pada hari ini?